السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اما بعد. Assalamualaikum kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang hadir pada malam ni Syukur pada Allah SWT kerana kita dipertemukan dalam satu majlis ilmu Nozia ya, Fazliana, Aziz Taifor, Amrina, Nazri, uh, Faris Mespa, moga-moga sihat semuanya ya Dr. Hizwan, uh, Puteri Masura uh, Sebelum terlupa tolong tuan-tuan share video ni kepada tuan-tuan, kawan-kawan, sahabat, adik keluarga Moga-moga uh, dalam ilmu yang kita perolehi ni ada juga perkongsian untuk sahabat, -sahabat kita Alhamdulillah sahabat saya Abu Auni, Khalisa, Sophie, Emir, Aisyah Iskandar, terima kasih semua yang hadir. Pada malam ni saya nak bawa rujukan kepada ayat ke-16 hingga 17 surah as Kita belum lagi masuk surah dengan sepenuhnya. Tapi malam ni saya sengaja bawa dua ayat untuk renungan kita iaitu firman Allah SWT ayat ayat 16 dan 17 dari surah Sajdah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون سلك الله العظيم mereka menjauhkan tubuh mereka daripada tempat tidur memohon Tuhan mohon kepada Allah Subhanahu taala dan takut dan berharap dan daripada apa yang kami berikan kepada mereka itu mereka menafkahkannya tidak ada siapa pun mengetahui apa yang disediakan untuk mereka dengan merupakan satu benda yang di luar pengetahuan mereka atas kebaikan sebagai balasan atas apa yang mereka lakukan ketika di dunia jadi ayat ni tuan-tuan menceritakan kepada kita tentang satu perkara yang penting dalam kehidupan ya, Suzy Daniel Haji Akhir Nisa, Aliza Ali yang menceritakan kepada kita tentang kepentingan untuk melakukan satu ibadah. Dan kita telah pun masuk ke bulan Syaban dan tak berapa lama saja lagi untuk masuk ke Ramadan. Alangkah baiknya kalau kita dapat mulakan ibadah yang dimaksudkan di sini iaitu Qiyamul Lail. Fa'innahu min afdal amal wa ajal ta'ad alati ragaba fiha syari'u Qiyamul Lail. Wahu fahuwa da'bu salihin wa tijaratul mu'inin. Fafil laili yakhlul mu'inun bi rabbihim fayashkuna ilaihi ahwalahum. ويسألونه من فضله فهم عاكفون على مناجات ربهم يرغبون ويتضرعون إلى واهي بالخيرات وعظيم عطايا والهبات سبحانه ia merupakan satu ibadah yang sangat penting untuk dilakukan Merupakan satu tabiat orang-orang saleh Dan perniagaan bagi orang-orang yang beriman Iaitu pada waktu malam mereka berkhaluat dengan Tuhan mereka Mereka bersendirian dengan Tuhan mereka mengadu kepadanya tentang apa sahaja masalah yang mereka lalui dan memohon kepadanya kelebihan-kelebihan yang boleh yang, akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mereka duduk bermunajat kepada Tuhan mereka mengharapkan kepada kebaikan-kebaikan dan banyaknya anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang-orang beriman demikian juga dalam surah Az-Zariyat ayat ke-15 hingga ke-18 Allah Subhanahu Wa Taala berfirman a'udzu billahi minasyaitanir rajim innal muttaqin fi jannatin wa 'uyun آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون Allah menjelaskan sungguhnya orang-orang yang bertakwa itu berada dalam syurga dan juga mata air-mata air yang indah mereka mengambil apa yang disediakan oleh Allah untuk mereka Kerana dahulu ketika di dunia mereka merupakan golongan yang muhsinin Orang yang banyak melakukan ihsan Ihsan ini melakukan kebaikan lebih daripada orang-orang uh, lain Adalah pada waktu malam mereka sentiasa bangun bermunajat uh, Datang menghadap Tuhan mereka Dan pada waktu sahur itu mereka beristighfar kepada Allah SWT Jadi inilah dia ibadah yang penting untuk kita lakukan Memandangkan kita dah hampir sangat dengan bulan Ramadhan Untuk buat persiapan menghadapi waktu-waktu yang indah Ketika berbagai anugerah Allah SWT itu diberikan kepada orang yang tidak melepaskan peluang-peluang tersebut Berkata Al-Hasan Kabilul lail wa maddu as-salah ila sahar semua uh, iji fi du'a wal istiqana wal istighfar Kata Al-Hasan Basri Bersungguh-sungguhlah kamu untuk menempuh waktu malam dalam ketaatan kepada Tuhanmu Panjangkanlah solat kamu hingga ke waktu sahur dan duduklah dalam berdoa dalam ketenangan dan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya pernah cerita kepada tuan-tuan pengalaman seorang sahabat yang mulia namanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu Ini merupakan anak kepada Zainal Umar. Kakaknya merupakan salah seorang isteri Nabi SAW iaitu Hafsah binti Umar radhiyallahu anhu ma. RA. Ardhahum Yaitulah Abdullah bin Umar ini pernah bermimpi ketika tidur rumah kakaknya. Dua orang lelaki yang tegak membawanya ke satu tempat Akhirnya dia dibawa dekat dengan syurga. Dia melihatlah orang masuk syurga dengan bagian nikmat dia sediakan. Kemudian dua orang lelaki yang tegap ini memegang Abdullah bin Umar ni bawa pula pergi ke tempat lain. Berlawanan dengan tempat yang pertama iaitu tempat manusia diseksa. Kedua orang lelaki ni memegang kuat Abdullah bin Umar. Dia pun bangun dalam keadaan berpeluh-peluh pada malam itu. Lantas bertanya kepada kakaknya keesokan hari. Wahai kakak, malam tadi saya mimpi melihat dua orang lelaki yang tegap bawa saya pergi ke syurga. Kemudian mereka bawa saya pergi ke neraka. Apakah pertandanya wahai kakak? tanyalah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kakak yang mulia ini bertanya kepada Rasulullah SAW dengan berkata, Wahai Rasulullah, adik saya mimpi malam tadi, mimpi menakutkan. perlu peluh dia buatnya. Maka jawapan Nabi SAW, Abdullah ini merupakan seorang lelaki yang salih, kalaulah dia bangun malam. Maka kata-kata yang Rasulullah ungkapkan itu menyebabkan Sayyidatina Hafsah RA anak putri kepada Sayyidina Umar ini isteri kepada Rasulullah SAW ini akhirnya kembali kepada adiknya yang bernama Abdullah bin Umar, berkata kepadanya, wahai adik Rasulullah SAW telah bersabda, sungguhnya maksud mimpimu itu, engkau adalah orang yang salih, andai engkau bangun malam maka, Abdullah bin Umar mulai saat itu, tidak lagi meninggalkan kemuliaan, sampailah dia meninggal dunia tuan-tuan 40 tahun kemudiannya, tak pernah tinggal kemuliaan langsung jadi, ganjaran yang Allah gambarkan kepada orang beriman ini, orang bertakwa sifat orang bertakwa ni satu daripadanya mereka melakukan ihsan Ihsan ni berarti buat yang sebaik mungkin Terbaik mungkin Dalam apa jua kerja peluang yang ada Buatlah yang sebaik mungkin Tuan-tuan ni boleh Dalam hubungan suami isteri Buat sebaik mungkin di Hubungan dengan anak-anak Buat sebaik mungkin Hubungan dengan mertua Buat sebaik mungkin Hubungan dengan teman Buat sebaik mungkin Hubungan dengan jalan tangga Buat sebaik mungkin Lain sel ihsan Antuhsin an ilaman ahsana ilaika Walakin al-ihsan Antuhsina ilaman asa'a ilaika Ya Nur Abdulloh. Ha, janganlah eh, kamu menyangkakan bahawa ihsan itu baik kepada orang baik kepada mu. Itu mudah. Tapi ihsan yang dimaksudkan adalah baik kepada orang yang buat jahat kepada mu. Orang putuskan seturahim kita menebalkan muka. Pergi rapatkan seturahim balik. Orang tidak menghargai kita, kita menebalkan muka, menghargai orang itu. Ini namanya ihsan. Jadi orang yang ihsan ini Allah menyatakan kriteria, kualiti pola berfikirnya yang menyebabkan dia jadi muhsinin. Pertama sekali dia ini orang yang rajin bangun malam. Kanu qalilan min al-laili yahja'un. Pada waktu malam amat kurang waktu untuk tidurnya. Kerana kelazatan bangun bangun malam ini mengakibatkan menyebabkan seseorang itu terluput padanya segala bentuk keistimewaan di dunia tuan-tuan. Dia ceritakan bahawa Umar bin Abdul Aziz keturunan daripada Umar Khattab radhiyallahu anhi ini daripada anaknya bernama Ummu Asim Lahilah Umar bin Abdul Aziz Seorang pribadi yang unggul, yang hebat Seorang khalifah walaupun tidak pernah berjumpa dengan Nabi Tapi dimasukkan oleh para ulama' sebagai seorang Daripada uh, khulafah Ur-Rashidun Umar bin Abdul Aziz ini uh, Sebelum menjadi khalifah, dikatakan ketika dia Tawaf di Kaabah Kelihatanlah badannya yang tegap itu Ketika dia melakukan itibak, menampakkan bahu kanannya Orang nampak tubuhnya tegap Sebaik saja jadi khalifah Tuan-tuan, maka setahun Lepas jadi khalifah berlalu orang melihat dia tawaf dengan keadaan membuka uh, bahagian kanan bahunya itu kelihatan tulang selangkanya nampak jelas tuan-tuan. Allahu akbar. Setahun saja menjadi khalifah merubah keadaan fizikalnya kerana takut kepada Allah SWT Malamnya tidak lagi dia tidur. Malamnya untuk qiamul siangnya berpuasa, kerjanya dilipat gandakan amal salehnya, baca al-Quran, menyelesaikan masalah rakyat, isu-isu rakyat dan sebagainya. Sehingga isteri yang bernama Fatimah itu merasa sedih sangat melihat suami begitu kuat beribadah, takut kepada akhirat, takut dia berhitungkan di akhirat nanti. Maka akhirnya isteri yang salihah itu, Fatimah itu telah pun menghadiahkan untuk suami yang tercinta ini seorang hamba perempuan yang sangat jelita. Yang mana sebelum dari menjadi khalifah, Umar bin Abdul Aziz ini sangat berminat untuk mendapatkan hamba milik isteri itu, hamba perempuan itu. Dia sangat tergoda dengan kecantikannya. Tapi istrinya tidak menjual kepadanya dan tidak memberi kepadanya. Maka Umar bin Abdul Aziz apabila menjadi khalifah, kesibukannya beribadah kepada Allah pada waktu malam menyebabkan dia tiada masa lagi untuk hubungan suami isteri sekalipun tuan-tuan. Sehingga pada satu malam istrinya ingin menghadiahkan untuknya satu kegembiraan, satu keseronokan yang halal bagi seseorang lelaki. Maka istrinya telah pun memakaikan hamba perempuan yang memang suaminya tergila-gilakannya dahulu itu memakaikan pakaian yang menarik dan lalu menghantar ke bilik Umar bin Abdul Aziz suaminya sedang beribadah kepada Allah SWT maka tampilah perempuan itu dengan pakaian yang menggodanya maka Umar bin Abdul Aziz melihatnya berkata wahai perempuan sebenarnya dahulu dia bawa sekeping surat daripada isteri khalifah ini surat menyatakan bahawa aku adalah hadiah untukmu wahai Amirul mu'minin tanda tangan daripada isterinya halal baginya untuk melakukan sesuatu pada perempuan ini sebagai hubungan lelaki dan perempuan suami dan isteri Tiba Umar Al-Aziz mengatakan wahai perempuan dahulu memang aku tergila-gila kamu tetapi oleh kerana aku telah menjadi khalifah beban yang aku pikul aku takut ia menjadi satu tanggungjawab yang tak selesai di akhirat nanti menyebabkan aku bangun malam aku lebih seronok bangun malam berjumpa dengan Tuhanku daripada melihat perempuan yang jelita seperti mu sudah tidak aku minat sama sekali Siapa, siapakah nama wahai uh, hamba hamba isteri ku maka dia pun menjawab namanya saya sekian boleh kau ceritakan latar belakangmu akhirnya perempuan itu pun mencerita sebenarnya dia dalam perjalanan bersama ayah ibunya tiba-tiba ditangkap ditahan oleh perompak-perompak pandai pasir akhirnya dijual tangan ke tangan sedangkan dia seorang perempuan yang merdeka akhirnya jatuh sebagai hamba sama kisah dengan Nabi Yusuf alaihi alaihi wassalatu wassalam maka Umar bin Abdul Aziz berkata masya-Allah alhamdulillah Allah SWT telah muliakan aku untuk tidak melakukan apa kepadamu walaupun aku, awalnya halal aku melakukan sesuatu kepada mu rupanya engkau seorang perempuan yang merdeka nampaknya engkau telah jatuh ke tangan manusia untuk menjadi hamba padahal engkau seorang perempuan yang merdeka alhamdulillah yang telah melihara aku dia melakukan sesuatu yang tak sepatutnya kepada mu wahai perempuan memanglah dulu aku mencintai mu tetapi selepas menjadi khalifah kesenangan ku beribadah pada Allah pada waktu malam seperti ini menghilangkan segala kenikmatan dunia pergilah engkau engkau merupakan hadiah isteriku untukku aku membebaskan kau kerana Allah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Demikianlah orang yang bangun malam Kenikmatannya, keseronokannya Mengatasi benda-benda lain yang kita nampak pada hari ini tuan -tuan. Baik Itu sebab kata Hasan Basri Bangunlah malam Panjangkan salatmu hingga ke waktu sahur Kemudian duduklah berdoa Dengan tenang dan banyakkan istighfar Kerana ia merupakan waktu yang paling menyeronokkan Paling lazat bagi seseorang kekasih Untuk bertemu dengan kekasihnya Begitu juga Allah SWT berfirman dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-9 a'udzubillahi minasyaitanirrajim amman huwa qanitun ana allai sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih qul yasawi, yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab maksudnya apakah sama orang yang bangun malam bertahajud kepada Tuhannya sujud dan juga berdiri merasa takut terhadap akhirat dan mengharapkan pertemuan mengharapkan rahmat Tuhannya Adakah sama di antara orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Semuanya yang hanya mendapat pengajaran adalah orang yang ulul albab, orang yang berfikir. Ayat ini menunjukkan kepada kita, pernah kita bincangkan surah surat Zumar lalu, tafsiran surat Zumar lalu, itu Allah menceritakan perihal orang-orang beriman. Walaupun orang beriman ni sebahagian mereka tidak memiliki kekayaan seperti si kafir, tetapi si kafir ini dengan kekayaannya akan menyebabkan dia dibenamkan ke kan, neraka. Kerana si kafir ni tak ada pantang larang Apa sahaja semuanya halal baginya tuan-tuan Berkata si Dr. Atiq Nabulisi ketika kita bincangkan ayat ni Kita flashback balik Si kafir apa sahaja membujur lalu menintang sapu Tak ada halangan baginya Manakala si mukmin Ini halal ini haram Memang benar Dunia mukmin, mu'min Wajanatul kafir Dalam hadis mengatakan bahawa Dunia ini merupakan uh, Penyara bagi orang beriman Dan syurga bagi si kafir Betul kerana kafir boleh buat apa sahaja Tiada halal bagi tiada yang haram baginya Semuanya halal Sedangkan orang beriman tertakluk kepada ketapan-ketapan ilahi Ketapan-ketapan Allah SWT Maka Allah SWT memperumpamakan di sini Orang yang beriman itu bangun pada waktu malam Walaupun rezekinya tidak banyak Tetapi keberkatan dalam hidupnya melimpah ruah Walaupun hatinya tak sebanyak si kafir Tapi hatinya tenang Kerana dia memiliki hubungan yang baik dengan Allah SWT jadi eh tuan-tuan dan puan-puan sekalian ni kelebihan kamu lagi-lagi kalau kita lihat dalam sebuah hadis pula dinyatakan anak Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum al-lail فانه دعو صالحين قبلكم وهو قربة الى ربكم ومغفرة لسيئات ومنهات للاثم Nabi sallallahu telah wasallam bersabda kamu hendaklah bangun malam kerana ia merupakan sikap orang-orang soleh sebelum kamu dan ia merupakan pendekatan satu yang merapatkan dirimu dengan Tuhanmu dan penghapusan kepada dosa-dosa Dan menghilangkan Dan juga penghapusan dosa-dosa Dan menafikan diri kamu terjebak Dalam melakukan dosa pada masa yang akan datang Perkara-perkara yang fasik. Maknanya orang yang melakukan uh, Kiamul lain ini akan dipelihara Allah Daripada melakukan maksiat dan Tuhan dimulakan Akan menghindarkan diri Mampu baginya untuk mempunyai satu benting Pertahanan daripada melakukan Maksiat kepada Allah SWT Itulah kenikmatan yang Allah beri kepada orang Yang bangun kiamul lain di dunia lagi sebelum akhirat. Tadi kita dah jelaskan kelebihan di akhirat nanti mereka akan masuk ke dalam syurga yang mengalir padanya sungai-sungai yang hebat, kedudukan yang mulia di sisi Allah Taala. Dalam satu hadis iaitu Abu Malik Al-Asy'ari, bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda semuanya dalam syurga nanti ada sebuah ada bilik-bilik yang kelihatan luar daripada dalamnya, dalam daripada luarnya, yang Allah sediakan untuk liman at'am wa afshas salam wa sallaba layli wan-nas wan-nas niyam. Ke, dalam kelebihan ini sediakan oleh Allah untuk orang yang rajin bagi makan kepada orang. Dalam hadis ini menyatakan keutamaan bagi makan kepada orang. Bagi makan kepada orang ni tak semestinya kita buat besar besaran tuan-tuan. Madailah mungkin pagi kita masak lebih, sediakan masakan lebih. Be bekalkan kepada anak-anak, pesan kepada anak Ni satu bekal bagi pada kawan kau -kawan, eh, kawan yang susah. Yang mungkin kamu lihat fizikalnya, pakaiannya, mungkin waktu rehat orang semua sibuk, enjoy makan dia tidak makan, maka bawa bagi makanan kepada dia. Orang yang sedemikian akan dapat kelebihan untuk memiliki syurga yang terang benderang tuan-tuan. Kita pada hari ini bila buat rumah, banyak rumah moden ni dibuat dengan kaca, glass. Orang nampak cantik, anggun, indah. Maka di akhirat nak diberi gambaran kepada kita bagi mudah, beginilah rumah yang begitu indah yang aa, kelihatan seperti kaca kristal ni tuan-tuan, orang nampak daripada luar ke dalam Bukan nampak dalam beti kata Nampak orang dalam, dalam tu dalam keadaan tidak menutup aurat dan sebagainya Bukan, tapi nak ceritakan indahnya Seperti rumah yang boleh kita bayangkan pada hari ini Rumah ini buat daripada kaca tuan-tuan Kristal -tuan. yang cantik, yang indah Maka inilah orang yang pertama Rajin bagi makan kepada orang Yang kedua rajin bagi salam Yang ketiga rajin bangun malam ketika manusia semuanya sujud Ketika manusia semua tidur Panas, suniam Bangun waktu malam ketika manusia semua sedang tidur Maka inilah tiga jenis manusia yang akan dapat keutamaan rumah yang sangat indah seperti yang digambarkan dalam hadis ini. Datang Jibril kepada Nabi SAW dalam satu hadis sahih. Riwayat Ibn Hibban. Juga terdapat dalam mu'jam Tabarani. Berkata Al-Munziri, hadis ini sanatnya sahih, Hasan ataupun sekurang-kurangnya Hasan. Ja'a Jibril kepada Nabi SAW, Fakalai Muhammad, Ishma syaita fa'inna kamayitun. Wa'amal masyikta fa'inna kamajiziyun bih wa habi ma mufariqu wa alam mu'min qiyamul lail wa iza husirna uhu an-nas. jibril datang pesan kepada nabi kita salam dengan berkata wahai muhammad pesanlah kepada umatmu supaya hiduplah sebagaimana dia hendak tapi dia pasti mati bekerjalah dengan apa sekali pekerjaan pun ketahuilah sungguhnya dia akan dibalas dengan pekerjaannya itu amalannya itu dan cintailah siapa saja yang dia cinta dia pasti akan berpisah dengannya dan ketahuilah kemuliaan orang beriman itu terletak pada bangun malam berkiamul lail dan kehebatannya apabila dia tidak memerlukan kepada manusia, pergantungannya tidak kepada manusia, pergantungan mutlaknya hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Jadi hadis ini sekali lagi menerangkan kepada kita tentang keutamaan kiamul lail. Tuan-tuan semua terlupa saya nak ajak tuan-tuan untuk gunakan uh, Habatul Saudak uh, Birka Yang telah pun uh, ada stoknya Di Zazan Travel tuan-tuan uh, Saya tunjuk boleh tuan-tuan Tengok Ani Habat Sauda dalam bentuk pemrosesan yang terbaru. ah yeah, ya, dalam bentuk uh, uh, apa dipanggil? Kapsul halal gel seperti ini. Boleh kita nikmati dengan mudah berbanding kita nak gunakan serbuk aa, yang bijirin itu ataupun minyak mungkin tak sampai nak ditelan. Yang ini mudah untuk ditelan tuan-tuan. Tunjuk eh bismillahirrahmanirrahim. Nak kunyah boleh, nak telan terus boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita ada kempen Syakban tuan-tuan. Ha, tak lama lagi nak masuk Ramadan. Dapatkan tiga habatu saudak birkah ni. Tuan-tuan akan dapat hadiah. Ha, kita galakkan untuk guna satu bulan, satu bulan, satu bulan. Tiga habatu saudak dapat satu hadiah. Ha, belilah untuk bagi kepada diri kita kekuatan Mudah-mudahan kekuatan untuk lawan penyakit Hadiah kepada ayah ibu kita Dan siapa saja keliling kita yang terdedah kepada penyakit wabak yang berlaku pada hari ini Kerana Nabi telah bersabda Pada habat saudara ni keberkatan dan juga perawatan pada semua penyakit dan kematian Dia sebagai satu ikhtiar tuan-tuan yang boleh kata sekalian ni Mereka juga kami di Zalan Travel ada Ada Korma Majdol, majdul yang di bekasnya cantik, luak senang Nak hantar apa ya? ni Tak rosak Kalau tak atas meja pun Kita ambil sesuatu seperti ni Hantar pun tak penik ha, Ni adalah Korma Majol Majol Dari Palestin Besar ni tuan ni eh? Tengok saya buka ke untuk tuan-tuan Tengok ni menyelerakan tuan-tuan Tengok ni ha. Ada ha. ha. tak lebih Menyelerakan daripada Korma Majol ha. ha, Ingat Majol Ingat Zahazan Tribal eh ini ha. kurma yang disabdakan yang difirmankan Allah dalam surah Maria "Huzi ilaiki bijiz'in nakhla Tusakit alaiki rutaban janiyah Tengok saya cabut tuan, tuan Ya Allah menyelerakan menggoda betul lah ha? ha, Ni lah dia Fatil Ketmir Ni ya, ketmir, kan ha, Ni Fatil ni nampak Nampak kan eh? ha? Ni dia punya Fatil ni Katmir Ah, ha, Nampak jelas ha, Ni pula adalah nakirnya Lekuk ni nakirnya Haa ha, ah pada sebiji kurma Ni adalah kurma Menjol dapatkan di jalan travel tuan-tuan untuk syakban kita, ramadhan kita untuk hadiahkan kepada ibu ayah kita bekasnya pun cantik seperti ni hantar kepada tuan-tuan tak usah insyaAllah eh. dia tutup lagi kat sini nampak kan kemudian kami juga ada korma uh, ajwa ni korma ajwa ajwa dari Madinah ada sijil lahirnya dari Madinah tuan-tuan uh, ya yeah. besar cantik ni ha, kan Baru sampai ni tuan-tuan tengok ah. Ha. Dalamnya pun tak kurang hebat. Nabi Sallam sabda dalam hadis sahih, "Man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam summun wala sihrun." Siapa yang makan korma ajwa tujuh biji satu pagi, dia akan selamat daripada sihir dan juga racun. Ha, eh? inilah korma ajwa eh? Jadi bekasnya cantik seperti ini tuan-tuan. Ha. Ajwa eh? Kami hantar seperti ini Setengah kilo, setengah kilo Kita ada kempen bulan Syakban pula sekarang ni Untuk galakkan tuan-tuan dapatkan Korma Ajwa dan juga korma Ajwa Di Zalan Terima kami hadiah Pada tuan-tuan, bagai, bagai bentuk hadiah Buku ada, produk kesihatan Lain pun ada Boleh dapatkan daripada nombor telefon di bawah Di WhatsApp di bawah eh Baik, kembali kita kepada kelebihan kamu Yunani tadi seperti hadis yang sahih bahawa Jibril datang kepada Nabi pesan kepada baginda yang dan pesan itu ditujukan untuk umatnya. Wahai Muhammad, hiduplah kau sebagaimana yang engkau kehendaki, engkau akan mati. Buatlah apa sahaja, engkau tetap akan dibalas di atas pekerjaanmu itu, amalanmu itu. Dan cintailah siapa sahaja yang engkau cintai. Kerana engkau kena ingat, engkau tetap akan berpisah dengannya dan ketahuilah olehmu kemuliaan seseorang beriman terletak pada kiamul lail dan juga kehebatannya terletak bila dia bergantung mutlak kepada Allah bukan kepada manusia. Jadi kita lihat juga dalam surah Muzammil al bila Allah Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhal muzammil qumil laila ila qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa ratil al qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila lain tak berapa elok jadi saya gambar ustaz tunjuk korma mencul terima kasih cikgu Ruhaya jadi dalam ayat ini Allah SWT menggambarkan wahai orang muslimut bangunlah malam walaupun sedikit sebahagiannya ataupun uh, tambah lagi sedikit ataupun tambah ke atasnya dan bacalah Al-Quran itu dengan bacaan yang paling baik kalahkan ini ditujukan kepada Nabi dan kepada umat Nabi SAW agar bangun malam kelebihan tahajud Walaupun ayat ni antara yang awal awal yang turunkan oleh Allah Ketika Nabi dipilih menjadi utusannya tapi sudah pun ditekankan aspek yang mulail. Gitu juga kita telah bincang dalam surah Isra' yang lalu ayat ke-79. Auzubillahi minasyaitanir Wa minal layli bihi nafilatan lak asa ya ba'athaka rabbuka maqama mahmuda. Sebahagian daripada malam bangunlah bertahajud kepada Tuhanmu sebagai satu ibadah tambahan, ibadah sunat. Moga-moga Allah membangkitkan kau di tempat yang mulia. Tempat yang mulia ni sama ada di dunia ataupun di akhirat. Di dunia apa saja kita buat, kita akan berjaya. Di akhirat tempatnya lah syurga. Jadi, barang siapa yang ada masalah dalam kehidupan Dengan uh, keluarga ke, dengan suami ke, dengan isteri ke Belum dapat pasangan ke uh, Selalu dinafikan orang hak ke Selalu dianiaya orang ke Maka bangunlah uh, Qiyamul Ayat Kerana dalam ayat ini menekankan kepentingan Qiyamul Ayat itu Telah kita bincangkan dalam Tafsir Surah Isa yang lalu Begitu juga kalau kita lihat dalam hadis Zuraib Bukhari dan juga Muslim Bahawa Nabi kita SAW disifatkan oleh yang tercinta Aisyah RA anha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hatta tatafatar rijla qala Aisyah ya Rasulullah tasna hadza wa ka ghafara Allahu laka ma taqaddam min dhanbik wa ma ta'akhir fa ya Aisyah afala akunu abdan shakura nabi kita sallallahu bangkit pada waktu malam tahajjud dalam setengah lewat menunjukkan ketika nabi bersama dengan Aisyah radhiyallahu anha kemudian nabi bangkit untuk tahajud Aisyah radhiyallahu anha ditinggalkan tidur Aisyah pun mencari-cari nabi dalam kegelapan malam itu seorang isteri yang ditinggalkan oleh suaminya suaminya bangun untuk bertahajud berkiamul dia macam upset tentu dalam gambaran hadis itu maka dia meraba-raba waktu malam yang gelap itu akhirnya terpegang kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang sujud mendengar Nabi sedang munajat kepada Allah SWT dalam hadis ini pula menceritakan bahawa bila melihat Nabi begitu kuat tahajud qiamul dengan doa yang tersusun indah ayat-ayat indah Allahumma lakal hamdu anta qaymu samawati wal ardu wa man fiihna walakal hamdu kullu anta nuru samawati wal ardu wa man fiihna walakal hamdu anta laka mulku samawati wal ardu anta al haq wa wa'aduka al wal jannatu haq wa naru haq wa nabiyuna haq muhammad sallallahu alaihi wasallam haq ayat ini, doa yang nabi susunkan itu begitu indah tuan-tuan terpegun aisyah radhiyallahu anha mendengarnya maka aisyah radhiyallahu anha dalam riwayat itu juga ketika beliau hayat bertanya kepada Rasulullah Rasulullah panjangnya doa Rasulullah panjangnya kiamul lail Rasulullah bukankah Rasulullah SAW telah diampunkan dosa yang lalu dan yang akan datang tanya Aisyah radhiyallahu anha kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka jawapan Nabi kepada Aisyah radhiyallahu anha afala aku nu'abdan syakura adakah patut bagi aku untuk mengabaikan maknanya tidak kapatut bagiku untuk jadi hamba yang bersyukur kepada Tuhannya lagi banyak anugerah, lagi banyak syukur dan syukur ditampilkan dengan ibadah yang ditambah-tambah tuan-tuan. Yang sentiasa ada penambahannya, sentiasa ada peningkatannya. Macam kita umur meningkat, kita rasa umur kita meningkat sebenarnya umur kita berkurang. Katalah di sisi Allah takdir umur kita 70 tahun, hari nah ini dah jadi 46. Mungkin yang kita nampak meningkat sebenarnya yang tinggal itu berkurang. Kalau dulu tinggal 30 tahun, sekarang dengan masuk tahun baru mungkin dah jadi 29. Sebenarnya dah kurang di sisi Allah SWT. Maka dengan pengurangan yang berlaku itu sebaliknya kita makin lalai. Sepatutnya kita makin jadi orang yang bersyukur. Semakin bersungguh-sungguh untuk bangun malam. Banyaknya hajat kita yang belum dibereskan. Anak kita sedang belajar. Kesihatan kita yang tak menentu. Bukankah orang orang bijak bergurau berkata. Manusia ni kalau punya kereta BMW 3 series. Nampak tak menarik. Dia kena 5 series baru menarik. ni gurau-gurauan orang kaya lah tuan-tuan. Tapi bila sampai kat umur Orang umur 3 series ni Umurnya sedang kuat Tapi bila sampai 5 series Mula berjumpa Tanya ubat apa kau makan Dua ke mana kau pergi Maka tanpa disedari Nikmat makin hari makin berkurangan Sudah rasa lengur-lengur badan Ubat di kepala pun bertambah Pipi pun dah kendur Mata pun dah uh, sayu Dan juga kabur Maka itu sebabnya tuan-tuan Pendekatan Nabi kita ketika menjelaskan perkara ni Nabi SAW makin banyak Qiyamulail baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya saya dah cerita pada tuan-tuan dengan Junaid al-Baghdadi seorang ulama hadis ulama fiqih ulama tasawuf terkemuka mendekati ke ajalnya makin kuat dia beribadah kepada Allah sedangkan tubuhnya makin lemah makin lesu orang pujuk dia wahai Imam Junaid tak payahlah beribadah tuan dah sakit begini tak aku kena buat persiapan kalau aku mati siapa akan menjawab segala amalan aku Aku sendiri akan jawab, maka inilah peluang untuk aku nambah nilai diriku di sisi Allah Subhanahu SWT. Kata Huzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu Huzaifah ni seorang sahabat yang mulia tuntuan, antara sahabat Nabi yang muda dan bijak. Ketika Rasulullah SAW sudah wafat Abu Bakar mengambil jawatan dilantik menjadi khalifah dengan surat umat Islam kemudian Umar Khattab radhiyallahu an maka dibukalah satu kota besar orang Parsi namanya Madain di Parsi. Kota ni penuh dengan orang-orang kaya. Orang Parsi terkemuka dengan bangsa yang sangat bijak mencatur keduniaan mereka dengan kapet mereka, dengan rumah mereka. Mereka merupakan orang kaya-kaya. Maka Sina Umar pun telah membuka Parsi dan Sina Umar menghantar surat mengatakan aku akan lantik seorang gubernur untuk memimpin kamu semua. Ramai lagi belum masuk Islam di situ merupakan orang-orang Parsi, orang Majusi. Sekarang masuk bawah naungan Islam. Maka mereka pun menunggu-nunggu daripada pagi sampai ke petang Mana dia yang dijanjikan oleh Amirul ini Di Masjid, di, di Madinah akan datang seorang ketua Mereka tak nampak siapa pun Kerana sangkaan mereka tentulah orang yang datang ini Dalam pakaiannya, keanggunannya aa, Dan juga penyertaan Bodyguard-bodyguardnya Sangkaan mereka begitu Tidak ada siapa pun yang mereka nampak begitu Sehingga dah petang bawalah mereka tanya Mana-mana gubernur Atlantik dihantar oleh Amirul ini Nasib Naumar dari Madinah tak sampai-sampai Maka berkatalah seorang sahabat yang tidak terlibat dalam penantian itu Dah lama dah Amir kamu datang Gubernur kamu datang Dah lama dia sampai Yang mana satu? Tadi yang datang menaiki himar Dengan kakinya uh, berlipat di atas himar itu Datang dengan roti kering di tangannya Kamu tak puas Allah Akbar itu kan dia? Ya itulah dia Itulah Amir kamu Walaupun penampilannya serba zuhud dan sederhana Tetapi tidak mengurangkan sedikit pun darjatnya Di sisi Allah dan di sisi manusia sebagai gubernur Adapun orang-orang Parsi yang beragama Majusi yang menanti kedatangannya itu dengan kemewahan, dengan pakaian yang mahal, kenderaan yang hebat pada masa itu, dengan segala bentuk kemewahan dunia yang mereka miliki, tidak mengubah keadaan mereka menjadi orang yang terpandang dan mulia. Mereka tetap rakyat yang berada di bawah pimpinan seorang amir yang penampilannya serba sederhana. Maka inilah di Muzaifah yang kita ceritakan. Uzayfa ni berkata, satu malam aku bersemayang, aku dapati Nabi semayang, aku pun ikut semayang di belakang baginda. Baginda pun selepas baca Al-Fatihah Baginda baca Al-Baqarah Aku menyangkakan Nabi akan berhenti pada ayat ke-100 Tidak Nabi terus baca Aku menyangkakan Nabi akan berhenti pada pada ayat 200 Tidak Nabi teruskan Aku menyangkakan Nabi akan rokok Bila habis surat Al-Baqarah Al baqarah itu Tidak Nabi baca pula surat Nisa Selepas surat Al-Baqarah ha, Kita nak habiskan surat Nisa Dalam tafsir yang lalu tuan-tuan Berbulan-bulan Panjangnya 176 ayat itu Campur dengan Al-Baqarah 286 ayat Berapa banyak tuan-tuan? Huzaifah -tuan? yang ikut sepayang belakang ini Berfikir tentu Nabi akan berhenti 100 ayat pertama Al-Baqarah Tak, 200 tak Hujung Al-Baqarah tak Lepas Al-Baqarah masuk Nisa Maka Huzaifah menyangkakan di hujung Nisa nanti Nabi akan berhenti Tak, Nabi masuk pula surah Ali Imran Nampaknya di sini dalam konteks hadis ni Nabi membaca secara tidak tersusun Tidak mengikut kepada uh, tasasulnya yang mula pada Al-Baqarah, Al-Fatihah, Al-Baqarah Ali Imran Anisa tak Nabi baca Al-Fatihah diikuti Al-Baqarah kemudian Anisa kena balik pada Ali Imran panjangnya uh, kemudian dikatakan bahawa idza marra bi ayatin fiha tasbih sabbah wa idza marra bi su'alin sa'al wa idza marra bi ta'awuzin ta'awuz Nabi SAW baca suara yang tak pernah aku mendengar keindahan, kelembutan, aa, bacaan seperti bacaan Nabi SAW. Bila sampai pada ayat yang bersifat tasbih, Nabi akan bertasbih. Subhana, Subhanallah. Bila sampai kepada ayat cerita tentang azab, Nabi minta kepada Allah perlindungan. Bila sampai kepada ayat yang mengajar Nabi untuk ta'awuz, maknanya minta perlindungan, maka Nabi minta perlindungan. Bayangkan tiga surah yang panjang itu dibaca oleh Nabi dalam satu rakaat. Allahu Akbar, MasyaAllah. Kemudian rokoknya Nabi sepanjang, sama panjang dengan kadar bacaan rakaat pertama. Agak berapa lama tuan? Setengah jam, satu jam, dua jam Allah Akbar, insyaAllah Begitulah kesunukan Ibadah Nabi kita SAW Wahatha umatahu ala kiamil layil Fakal afdalu salati ba'al al-faridah Salatul layil Dalam hadis yang sahiri Muslim Nabi telah pesan kepada kita Sebaik-baik ibadah umatku Adalah salat Dan selepas ibadah salat adalah qiyamul lail Maka ibadah yang paling utama Selepas salat fardu adalah kiamul dalam hadis lain, man qama bi ashi ayatin lam yuktab min al-ghafilin wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba min al-qanitin wa man qama bi alfi ayatin kutiba min al-muqaddirin ataupun muqaddarin. Dalam hadis yang sahih riwayat Abu Daud, Nabi SAW telah bersabda siapa yang bangun malam baca 10 ayat, dia tidak akan jadi golongan yang lalai. Siapa yang baca 100 ayat, maka dia akan termasuk di kalangan qanitin. Qanitin ni makna khashi'in, mustaslimin, orang yang beribadah dengan penuh keikhlasan dengan fokus nikmat akan diperoleh bila seseorang mula membaca satu ayat semalaman tak kira dalam semayang ke luar semayang yang paling aulanya ketika munawi dalam semayang lah tapi kalau kita baca luar semayang ambil Quran besar macam yang ada ni tuan-tuan duduk baca pun boleh ha, maka mereka mendapat gelaran qanitin ha, ni gelaran di sisi Allah Subhanahu taala dan siapa yang baca seribu ayat pada satu malam dia akan jadi muqantirin ataupun muqantarin boleh dibaca dua bentuk eh dua wajah kalau baca muqantirin berarti orang ini mengumpulkan harta akhirat. Jutawan akhirat. Kerana kantarah itu berarti banyak. Kalau sebut mukantarin pun betul juga. Kalau mukantarin merujuk kepada dia, dia beri ke atasnya limpahan harta akhirat yang sangat besar nilainya. Ha, maka cubalah tuan-tuan. Kalau kita tak mampu buat setiap malam, cubalah buat satu malam setahun. Baca seribu ayat. Maka akan berpeluang untuk jadi jutawan akhirat orang jadi jutawan dunia pada hari ini macam-macam masalah yang berlaku tuan-tuan Hari ni jadi jutawan besok orang lebih kaya daripada dia lusa ada orang lain pula belum belum tak selesai tapi jutawan akhirat ini adalah orang yang pasti seperti disebut dalam hadis kedudukannya di akhirat dipergandakan pulangan-pulangan akhiratnya hasanat yang diberikan oleh Allah SWT lebih daripada segala-galanya dalam hadis yang lain salatul lail mathna mathna fa idha khashiya ahadukum usbaha salla raka'atan wahidatan tuatir lahu ma makan Ma selah. Semayang malam ini dua rakaat, dua rakaat. Itu sebab kita melakukan semayang tarawih nanti, bulan Ramadan, dua rakaat, dua rakaat. Kalau seseorang itu takut telah masuk waktu subuh, maka witirlah dia satu rakaat. Man khafa alla yaquma min akhir layl fa yutir awalahu, wa man tamaa an yaquma akhirahu fa yutir akhir layl, fa inna salata akhir layl masyuratun, wa zalik afdal. Dalam hadis riwayat Muslim Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sabda siapa yang takut tak terbangun waktu malam maka jadikanlah witirnya sepat isyak. Maknanya pada awal malam Siapa yang mampu bangun pada waktu malam Jadi witirnya di hujung malam Kerana hujung itu lebih utama Dan lebih tinggi darjatnya Kerana ia disaksikan oleh para malaikat Fa'ina akhir lail mashhuratun wa zalika afdal Dalam hadis mengatakan itu waktu yang paling afdal untuk Qiyamul lail Tapi ramai juga kalangan para sahabat Macam Umar, macam Ibn Umar radhiyallahu anhum Mereka melakukan witir sebelum mereka tidur waktu malam Baik, hadis yang cerita lagi keutamaan bangun malam ni tuan-tuan, yang zilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullal layati minas sama'i dunya hina yabqa thuluthul akhir. Thuluthul lail al akhir. Fa yaqulu man yad'uni fa astajib lahu wa man yas'aluni fa utiya wa man yastaghfirni fa aghfir lahu. Dalam hadis ini mengatakan bahawa Allah akan turun ke langit dunia sesuai dengan zat yang mulia dan benda ini merupakan hadis mutasyabihat yang tak perlu kita huraikan lebih lanjut. Madailah untuk menceritakan itu menandakan rahmat Allah yang hadir bagi orang yang bangun malam. Siapa yang minta nak dimakbulkan, siapa beri nak diberi keampunan, siapa yang berdoa akan dipenuhi doanya itu. Itu sebabnya kata Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu, "Laula thalath ma ahbabtul aish fi hadhi fi hadhi dunya." Kalau tidak perkara tiga perkara ini aku tak suka nak hidup kat dunia kata kata Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu Radhi anhu. Yang pertama adalah ghuzu fi sabilillah, ghuzu fi sabilillah. Itu berjihad dengan Allah. Yang kedua, muka pada tu saat minalail. Bangun pada waktu malam untuk tahajud. Yang ketiga mujalasa aqwam yang taquna atayibal kalam kama yang taqi atayibal tamr. Yaitu perkara ketiga yang aku suka dalam hidup ini yang pertama tadi adalah yang pertama adalah berjihad dengan Allah, yang kedua qiyamul yang ketiga kalau tidak perkara ketiga ni aku tidak akan suka hidup di dunia kata Sayyid Umar. Yang ketiga apa oh dia? Yang ketiga duduk bersama dengan orang yang baik, orang yang soleh, yang memilih-milih perkataan-perkataan yang keluar dari mulutnya sebagaimana seseorang kita milih tamar-tamar yang elok. Uh, kalau kita beli contohnya buah-buahan, beli tamar ke, beli bawang ke, kita akan pilih yang elok. Maka orang yang bijak, yang salih ini, dia nak berkata satu akalnya dah menentukan. Wajar tak kau cakap. Mana cakapnya semua yang baik-baik. Maka Sayyid Omar kata, ini antara nikmat hidup di dunia. Jihad jalan Allah, bangun malam dan berkawan dengan orang salih yang perkataan-perkataan terbit dari penduduknya semua merupakan rawatan penawar kepada uh, kepada musibah, kepada penyakit, kepada masalah-masalah uh, yang kita lalui dalam hidup kata-katanya semua merupakan penawar motivasi wa min azam al asbab allati tu'in ala qiyam al lail maka kata imam ghazali rahmatullah alaihi apakah perkara-perkara yang bantu kita untuk keamal lain dalam ihya din yang pertama sekali hendaklah kita tidur awal yang kedua hendaklah kita kurangkan makan pada waktu siang yang ketiga hendaklah kita menjauhi maksiat kerana dengan melakukan maksiat seseorang itu akan diharamkan dia akan tidak dapat bangun kiamulai dia tidak dapat bangun lai, kiamu lain kiamulai kerana itu datang seorang pemuda bertemu dengan uh, Hasan Basri berkata kepadanya kenapa saya tidak mudah untuk melakukan taat maka jawapannya kaya ada bukan ya sebenarnya kehidupanmu banyak melakukan dosa maka dosa itu membelenggumu mu daripada melakukan ketaatan antaranya kiamulai ya tuan-tuan yang pertama sekali Tidur awal Yang kedua, makan secara bersedana pada waktu siang Yang ketiga, hendaklah kita mengelakkan maksiat dilakukan Kerana maksiat itu akan memenjarakan kita, melenggu kita Akan menghalang kita daripada dapat bangun waktu yang indah Bersama dengan orang-orang yang salih itu Lagi, mengetahui kelebihan bangun malam Lagi, hendaklah kita berdoa agar dapat bangun malam Berdoa selalu supaya dapat bangun malam jadi mengetahui kelebihan kemuliaan juga akan bantu kita untuk bangun kemuliaan. Karena bila kita tahu satu kelebihan kita akan berusaha untuk mendapatkannya. Jadi tuan-tuan dan hadirin mudah-mudahan Allah beri kepada kita kelebihan ini. Dan Nabi pernah memberi satu ingatan kepada sebahagian daripada pengikutnyalah takun mithla fulan kana yaqulail fatarakahu. Jangan jadi seperti fulan bin Fulan, kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dulu dia bangun malam, sekarang dia tidak lagi melakukannya. Jadi amatlah rugi kalau seseorang dah terbiasa bangun malam kemudian dia melakukan maksiat maka dia pun terlepas ke mulail dan kemudian berterusan dia tidak lagi dapat melakukan ibadah itu kerana dia tidak bertaubat kepada Allah Taala terus yang dilakukan. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan sedikit peringatan pada malam ini bermanfaat kepada setiap kita. Ha, jangan lupa ya kita dah berada pada bulan Syakban tak lama lagi Ramadan. Marilah sama kita bangun ke mulail. Kerana waktu itu merupakan waktu yang disaksikan malaikat. Doa kita dimusajabkan oleh Allah SWT. Imam Syafi'i pernah berkata doa pada waktu itu Umpama orang yang menembak tepat pada sasaran panahnya Maknanya doa waktu itu memang dimakbulkan oleh Allah SWT Dan saya pesan kepada tuan-tuan Ada tuan-tuan ada kesempatan Milikilah Quran Qiyam yang kami sedang galakkan tuan-tuan miliki ni kan ha, Ni Quran Qiyam Besar macam ni Kita boleh buka di mana-mana kita nak buka ha, kan? Adakah seperti ni Kita nak baca surah Maryam Uh, ya, yes, saya tunjuk kepada tuan-tuan sekali lagi. Kalau kita sembahyang duduk. Uh, kan? Allahu Akbar. Kita baca Al-Fatihah. Habis Al-Fatihah, kita baca satu surat seperti ini. Sampai dari sini, kita pun rokok. Allahu Akbar. Sami Allahu Liman Hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahuakbar Saya dapat tiba tuan ketika pergi ke Baitul Maqdis Di Palestin, Stand macam ni Memenuhi bahagian hadapan Masjid, Masjid, Masjid Al-Aqsa Laksa itu Semua orang telah reserve tempat ni masing-masing Bagi memastikan dia tak terlepas Sampai pertama Maka dia letakkan Quran ni ha, yeah? Dan dia juga peranan sebagai sutra Sutra ni berarti Kalau kita sebayang tak mau melintas di depan kita takkan Quran ni dengan stand ni sekali Setiap ni kuat, Alhamdulillah, boleh membantu kita untuk support Quran yang kita uh, miliki yang berat ni. Uh, mudah-mudahan kita dapat tahajud dan dapat khatam Quran. Kerana Quran ni kalau kita lihat dalam muka surat, kalau kita baca satu malam, dua muka surat, rakat pertama, rakat kedua, ataupun rakat pertama separuh, rakat kedua separuh, rakat tiga, rakat keempat, uh, mudah-mudahan dalam masa setahun kita dapat khatam Quran dalam semayang tuan-tuan. Baca menggunakan Quran Betul dia seperti ini Sama ada sepanjang fardu Atau sepanjang sunat Hukumnya adalah harus Dalam fatwa mazhab syafi'i Seperti dinukilkan oleh Imam An-Nawawi Dalam Al-Majmu Ah ha, Ya Kalau kita sepanjang berdiri pula Saya tunjukkan -tun kepada eh? tuan-tuan Kita tengok sepanjang berdiri ha, Tak ha, dapat sujud kita Seperti ini ha, Di depan Sepanjang Allahu Akbar Ya Perlihat jadi dengan Quran yang besar seperti ini mudah-mudahan kita dapat mengimarahkan uh, Syakban kita dan Ramadhan yang akan tiba tidak begitu lama saja lagi. Uh, mudah-mudahan supaya malam yang kita biasakan ni akan menjemput kita untuk memasuki syurga dengan nikmat-nikmat yang -nikmat dijanjikan oleh Allah dan rasulnya seperti ayat-ayat uh, dan juga hadis-hadis yang telah saya bacakan. Dan lagi kalau tuan-tuan memiliki -tuan Quran Qiyam ini daripada Zazan Travel saya gembirakan tuan-tuan, kita gembira untuk tuan-tuan tuan-tuan akan dapat memiliki hadiah uh, Quran Gufran versi pejuzuk ini kan uh, ini adalah Quran Gufran pejuzuk satu, dua, tiga, empat, lima, enam satu ni ada lima juzuk uh, eh? mudah untuk kita khatam Quran dan ni yang ni ada terjemahannya ni ni kami hadiahkan ada tuan, -tuan beli dapatkan Quran mushaf tiang yang besar ni dengan standnya dan tuan-tuan akan dapat hadiah uh, Quran Wufran Dari Zahazan Travel Hanya di Zahazan Travel tempat lain tak ada tuan-tuan uh, Jadi tuan-tuan yang -tuan dapatkan Quran ni Mudah-mudahan uh, kita dapat mengisi Malam kita dengan tahajud Dapat hadiahkan Quran stand ini Dan juga Quran stand ini kepada ayah ibu kita Yang mungkin penglihatan mereka memerlukan kepada Saiz yang besar macam ni Dan dia tidak silau nampak tuan-tuan Tak silau kan dan lagi kat Quran ni ada sistem wakaf dan tidak Tengok Haa, Saya ajar sikit wakaf tidak Kalau ni hijau Merah Hijau dengan merah Kalau kita baca daripada sini Kita berhenti ikat Merah Nanti kita ambil balik pada hijau Nampak tak? Saya tunjuk sikit eh. Kat ayat ke 60 surah Maryam Amuzbilayunasyaitanirrojim illa ma taaba wa aamana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al janna ambil balik fa ulaika yadkhuluna al jannata wa la yudlamuna shay'a ah kerana daripada sini nak sampai sini nafas tak tak cukup panjang ah ha, bila nafas tak cukup panjang tuan-tuan memerlukan daripada kita tengok eh dari sini nak sampai sini tak cukup panjang nafas kita maka diberi peluang untuk berhenti kat sini Ha, kan kalau yang ni pula kita berhenti kat sini ambil kat sini eh saya cuba baca tarik nafas saya siap a'udzu billahi minasyaitanir rajim ulaika alladhina an'ama Allah 'alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati adam berhenti kan من النبيين من ذرية آدم ومن من حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا Ada ha, tanda sujud ha, Kita sujud lah sini tuan Ini dipanggil sujud Tilawah ha, Kalau dah sebayang dipanggil sebagai sujud Sajadah ha, Sujud sajadah eh jadi tuan-tuan yang -tuan, boleh saya mudah-mudahan panduan ni semua ada disebut di awal uh, Quran ni ada kat bahagian depan ni ada makhraj ada tanda-tanda wakaf ada panduan wakaf tidak ada hukum tebal dan juga nipis uh, ha, inilah di antara kelebihan yang ada pada Quran pakaian yang sangat saya galakkan tuan-tuan untuk milikinya dan eh tuan, tuan dapat dengan set ini dapat Quran yang besar dapat stand dan dapat hadiah uh, Quran Ufran ni uh, ya yeah? jadi setakat ni saya dulu tuan-tuan untuk renungan kita pada malam ni Sekala yang baik semuanya daripada Allah Taala Sekala kekurangan manusia kita masih lagi belum menolak surah as-sajdah uh, saya mengambil beberapa pendekatan untuk kita dapat manfaatkan hari-hari yang berbaki ini dengan tujuan untuk fokus kepada ibadah. Mudah-mudahan Allah beri pada kita kesihatan, keafiatan, kekuatan, kemanisan dalam beribadah kepada Allah. Ialah benda yang kita kena usahakan tuan-tuan ya. Terima kasih Ustaz Umar Fatih yang rilis. bagi tuan-tuan yang belum join group sahabat Ustaz Zahazan dialu-alukan untuk menyertai kan di situ ada doa dibekalkan, ada nota yang dibekalkan. Sila join Uh, telegram sahabat Ustaz Zahazan Ada banyak manfaat di situ insyaAllah Dengan pertukaran maklumat Dengan soalan yang saya cuba jawab masa ke semasa Dan ada beberapa pengustaz juga yang bantu untuk jawab Terima kasih ya, tuan uh, Kita bertemu lagi pada malam yang berikutnya insyaAllah Kalau kesempatan kita akan mula surat sajalah Kalau tidak kita ambil topik-topik seperti ini tuan-tuan ni -tuan, eh? jadi sekali lagi baik semuanya daripada Allah Kelemahan manusia Terima kasih atas kehadiran tuan-tuan Jangan lupa share video ni Andai tuan-tuan mendapati -tuan padanya ada kebaikan ...moga-moga jadi jariah kita bersama. Jangan lupa ya, eh, bagi cikgu-cikgu, ibu bapa yang dimulakan sekarang... ...kami di Telaga Biru telah mula menerbitkan buku-buku... ...rantihan, buku-buku rujukan, buku-buku topikal... ...untuk dari 1 sampai darjah 6, 1 sampai 3, 5. Baga-baga subjek, bukan saja uh, pendidikan Islam, Bahasa Arab... ...malahan English, BM, Sejarah, Geografi, Maths. Semuanya ada, Alhamdulillah. Dengan bekalkan uh, penglibatan guru-guru yang begitu bijak... Guru-guru cemerlang, guru-guru kanan Kami berjaya menerbitkan berbagai bagai tajuk Alhamdulillah, syukur kepada Allah Terima kasih tuan-tuan eh? Jangan lupa untuk melawat, menziarahi Buku-buku ni di, di www.teragabiru.com.my Baik, setakat saja dulu Kita tangguhkan dengan baca Suratul, suratul Asr dan Tasbih Kafar Bismillahirrahmanirrahim Wal Asr inal insana lafi khusr Illa ladhina amanu wa amilu salihat Wa tawasawil haq Wa tawasawil sabr سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت تقدمنا وصرنا على القوم الكافرين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من كذبنا وعذاب الآخرة اللهم نلوك مينا أعدا خاتمه وسندماي الله بركان جعلنا تسأل المسلمين من كل الله يربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مصيبه الا نفسته ولا دينا الا قضيته ولا عيبا الا سترته ولا مظلوما الا نصرته ولا ظالما الا هديته ولا عقيما الا انجبت له ولا ولا azaban illa زواجت ولا hajatun hawa هوا جدني ولا آخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلى عديتها وقضيتها ويسرتها يا رب العالمين Wahai Tuhan kami, sungguhnya engkau telah beriman dalam hadis Qudsi Bahawa orang yang hidup dalam majlis ilmu ini tidak akan menderita, Ya Allah Mereka akan dipenuhi hajat ajak mereka Maka janganlah ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu bersama kami pada waktu ini Yang jahil dan engkau Yang mereka aim dan engkau tutup baginya Yang sakit yang engkau sembuhkan baginya Yang zalim dan engkau beri hidayah kepadanya Supaya meninggalkan kezalimannya yang dizalimi janganlah kau biarkan Diterus di zalimi, beri keselamatan perlindungan untuknya ya Allah jangan ada seorang pun yang akan musafir dengan kuasa amat pergi dan baliknya yang ada seorang pun yang belum dikurniakan pasangan yang akan diberikan kepada dia sebab ada suami yang salih atau isteri yang salih yang akan bahagia dunia akhiratnya jangan ada seorang pun yang belum memiliki zuriat yang akan kau beri kepada zuriat yang salih yang salih akan menjadi legasi kebaikan dan doa untuknya sebab wafatnya yang ada seorang pun yang memikir hajat dunia ataupun akhirat Sagi baik untuk nyaman kau sempurnakan Wahai Tuhan Rabbana atina fid dunia hasana wa fila akhirati hasana wa kina azab nar Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Wa rabbil alamin Terima kasih tuan-tuan Terukukum tahtari ayatillah Ya hifzi Saya tinggalkan tuan-tuan bahawa penjagaan kasih sayang Rahmat Allah Zala wa barakallahu fikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Rohana Ma'ilah Melati uh, Puan Kamisah, Ijan uh, Terima kasih kepada Ustaz Syafiq Murad Yang banyak memberi beri kepada kita doa panduan Terima kasih kepada Sarah Nurazihah eh okay. Farah Wahida Terima kasih semua uh, Anda itu perlukan apa-apa yang saya sebutkan tadi Boleh uh, dapatkan daripada Nombor telefon yang tertera ter di bawah ya. Eh. Baik sekian setakat ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasai Dr. Nur Azia, Sophia Abdul Kadir, Kamul Zaman, Razali Syaminan. Ah terima kasih semua, puan Kamisa, Zul Ikhwan, terima kasih. Jumpa lagi mari insya-Allah. Suzana Suzana Osman, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.